Kali ni, jom kita buat jagung cheese leleh pula. Aduh, lah nampak sedap sangat kan? Buat kat rumah je, bahan pun ada 4 je. Mula-mula sekali, jom kita panaskan dulu kita punya steamer ni. Yang ni steamer baru. At least belum ni tak ada pengukus macam ni. Tu je lah pula. Lama dah beridam nak beli mengalah ni. Sementara tu, jom sediakan kita punya jagung. Tuangkan kita punya empingan jagung ni dekat dalam bekas yang kita akan pakai untuk steam. Ellie beli yang frozen jagung. Senang. Okey, so nampak kita punya steamer pun macam okey dah. Masukkan kita punya jagung ni. Jangan lupa lah juga untuk godek-godekkan jagung tu. Takut ada juga yang tak masak tu. Alright, so jagung kita dah siap. Sekarang ni jom kita masakkan ni. Panaskan pan kita. Masukkan sedikit mentega. Kalau nak pakai pelanta ke ataupun margarin pun boleh, tak ada masalah. Bila butter tu nampak macam dah cair elok tu, masukkan kita punya jagung. Kacau. Kemudian masukkan sedikit susu cair. Dan juga garam. Kenapa yang dipilih untuk panaskan ke atas dapur? Sebab kita nak dia punya jagung tu betul-betul panas. Sebab kalau katalah kita ambil jagung tu rebus, lepas tu kita campurkan dekat dalam mangkuk, Ellie perasan dia macam tak berapa panas tau lepas tu. Memang penting panas sebab kita nak cheese tu betul-betul boleh melt dekat dalam jagung tu. Okay, bila dah nampak dia dah macam cair tu macam dah pekat sikit kan? Jangan lupa untuk rasakan dia. Sedap lah ni. Okay, boleh tutup api. Sekarang ni jom kita masukkan dekat dalam bekas untuk kita makan. Gelas ke, mangkuk ke, apa pun boleh lah. Kita akan masukkan cheese dekat tengah-tengah. So eloklah kita letak kat tengah-tengah supaya nanti dia akan cair di antara jagung-jagung tu. Lepas tu letakkan selebih jagung dekat atas tu. Dengan cara ni nanti cheese korang tu lagi cepatlah nak melt dekat dalam tu. Lepas tu tuangkan sedikit susu cair. Dan last sekali, jom kita taburkan cheese dekat atas tu. Barulah estetik kan. Untuk cheese ni, pilih je keju yang korang suka. Cheddar ke, mozzarella ke. Yang selalu orang duk pakai tu adalah cheddar lah kan. Dah siap dah kita punya jagung cheese leleh kita. Atas ni cheese tu masih lagi tak melt kan. Kita kena gaulkan dengan jagung tu baru dah dia boleh cair. Sebab tu kita nak dia punya jagung tu betul-betul panas. Kalau tidak cheese korang tu memang tak akan melt. Okay, nampak tu dia dah melting habis. Bolehlah kita makan. Tarik-tarik cheese nya. Nampak tu. Sedap. Manis daripada jagung tu, lemak daripada cheese dan juga susu cair tu, masin-masin sikit daripada garam tu. Best. Ellie cukup suka bahagian bawah tu, yang cair-cair tu, mentega cair semua tu ada kat bawah. Nampak tu. Selamat makan. Alhamdulillah, settle dah makan. Ni tengah panaskan lagi sebab macam ada lagi lebih. Untuk setiap resepi ni boleh buat dalam 2 gelas lemak berkrim. So itu je lah resepi kali ni. Jangan lupa untuk tag basically bila korang buat. Simple je kan? So selamat mencuba. Bye-bye.